Pokoknya kita Ansel, Usman, Lodiman, aku salah kali naik kan sudah sampai. Hai bondura dengan loading ada sa. Ini kecil orang. Ini panjang orang. Ini ojek. Ini ojol. Mana loading mah? Sana satu orang mancing orang itu lari. Eh salah aku jai. Mas mana? Salah asker tu gigi se. Jaga jaga mas mana jaga. Dengok mas mana gigi sebab. Alam baik. Jauh tu kau soil hujan. Soil mas ni apa? Tapi dia dapat bersoil kan malam. Lagu nama mas? Mas mana tu? Kau tak soil dia. Asal se, relax se. Relax se. Wow, you will go to relax. Bister mas papa bercakap lagi. Bister kau mas beri kau kan? Kau kau saya. Modu kau saya. Tapi sah. Iya saya se. आज बिस्ती बालो है तेरे आज बच्चे बिस्ती हैं और बालों में वाकर ये रखते हैं बच्चे बिस्ती खाली बोसी बोल रहे हैं kurangi telah makan hujan Barang lagi ni, ini tidur. Ini video tu bisti deh kaya nak, kena? Bisti dah, tu bisti dah, apa? Gore bisti. Baru kan set ni. Lima ratus. Uri pa, baru pan, lagi ke sih? Okay, bawa sih next time video kerja jam. Ini answer. Ini.